kita dipahamkan kawasan Bandar Tasik Puteri ini adalah kawasan merah dan kita telah kenal pasti di manakah lokasi yang betul-betul red zone ada penghuni yang telah positif COVID-19. Jadi di kawasan itu kita akan melakukan sanitasinya teman menggunakan PPE Type C yang full daripada atas sampai ke bawah sebab kita mengikut SOP yang telah digariskan dan kita harus ikuti untuk setiap kali melaksanakan operasi pada setiap hari. Jadi untuk kawasan umum yang lain-lain seperti bus stop, sekolah, masjid, surau dan juga taman permainan, kita hanya menggunakan pakaian biasa iaitu uniform kita, bomba, dan melakukan nyah cemar di kawasan tersebut. Nasihat saya kepada penduduk-penduduk Tasik Puteri, jangan panik apabila melihat pasukan ataupun petugas untuk melakukan nyah cemar ini kerana ia adalah satu proses biasa yang dilakukan di mana-mana kawasan yang disyaki hotspot dan sudah tentu kerajaan akan mengambil tindakan. Yang keduanya, saya nasihatkan kepada semua penduduk Tasik Puteri dan Kuang khasnya keluar hanya untuk melaksanakan atau menjalankan tugas untuk membeli barang makanan dan terus balik ke rumah. Dan selepas itu, janganlah lepak-lepak tepi jalan. Jangan lepak-lepak tepi jalan, jangan pergi ronda sana, ronda sini. Duduk di rumah, beli barang makanan dan balik. Okay, hari ini kita mengadakan sanitizer seburan di kawasan Bandar Tasik Puteri, zon 18 MPS. Ni kita agensi yang terlibat ialah bomber, ni PBS pasukan sukarelawan bomber di Bandar Tasik Puteri dan tim MPS dan pemaju lawyat pun ada hantar dia punya staff untuk tolong kita. Dan kita mengadakan semburan ni dekat selain daripada Bandar Tasik Puteri, Medan dan Greenbury Park dan juga termasuk Batu Arab.